2 scoop. Okay. So, selain topping Biscoff ni, akak ada juga topping lain ke? Kalau Masa saya masuk ke kedai akak tu, saya nampak ada banyak jenis sirap. Yang tu kategori yang premium ke macam mana kak? okey, yang kalau ada sirap yang macam ni memang untuk kategori premium lah. Kita panggil Fred. Boleh tak akak tunjuk satu yang premium punya? Boleh? Nak flavour apa? Nak coklat lah. Okey, kalau coklat kita buat Belgian chocolate. Boleh? Okey. First thing untuk ni kita nak ni dululah dia punya cup. Kak yang ni berapa ounce kak? Okey, ni 24 ounce. 24 ounce. So akak macam mana dapat inspiration dapat guna cup ni? Sebab selalu saya tengok orang guna cup yang panjang macam tu. Okey. Tapi yang ni dia macam lebar sikit. Actually pernah beli kat tepi jalan. Dia macam kecil tau. So macam tak puas minum. So tu yang tercetus idea nak pakai cup besar ni. Bila cup besar ni orang minum puas. Satu cup tu boleh nampak macam boleh guna Dua orang. Ya, guna 2 orang. Okay, first kita masih pakai susu fresh milk. Okay, masukkan dalam blend. So susu fresh milk tu guna berapa banyak? Kalau untuk blended kita pakai 150. Okay, kemudian kita masukkan 2 scoop susu pekat. So akak tambah susu pekat ni nak bagi rasa lemak dengan manis dia tu. Betul. Sebab dia premium, kita memang kena bagi rasa premium kan. Bila orang beli tu rasa macam orang puas hati. Berbaloi kan. Okey. Ni kita pakai secret ingredient dia lah untuk tambah lagi dia punya rasa. Satu scoop juga. Memang betul-betul premium ni sebab dia tambah lagi secret. Secret ingredient coklat tu. Sebab kita nak bagi dia rasa betul-betul macam kita pergi yang kafe-kafe mahal kan. Kau lah rasa coklat dia. Okey, baru kita masukkan Belgian chocolate daripada mix lah. Okey. Sama juga 4 scoop. So yang ini harga satu cup dia sama juga ke kak? RM6? Tak. Yang ni sebab dia premium, so harga dia RM13.90. Kira bagi saya kalau RM13 tu memang sebenarnya tak mahal pun. Memang berbaloi lah sebab dia premium dan dia punya size cup dia pun besar. Harap-harap rasa dia pun premium lah. Kita sebenarnya takut juga kan. Kita sedap tu kan subjektif. Tu kita risau. Kadang-kadang customer ni ada yang kata sedap, ada kata tak sedap. So kita perlukan review lah. So siapa yang dah try tu minta lah review. One more thing, kita tambahkan aiskrim. Kita tambah 2 scoop. Kalau aiskrim vanila pun boleh juga kak? Boleh. Kita tambahkan ais 1 cup. Okay, tuang. Selain daripada tadi akak blend sekali aiskrim dalam ais blended ni, ada tak akak tambah topping lain juga ke? Kalau dalam blended ni kita buat yang tu je. Topping lain tu di atas. Kemudian kita akan letak whipping cream, aiskrim dengan drizzle dan Biscoff crumble. So kira ada topping aiskrim juga lagi walaupun dah campur dengan aiskrim. Pun RM13 juga? Ya, sama. Memang harga tu dah termasuk harga RM13.90. So kita tak on top. Oops. Okay. So kita drizzle dia. Okay. Okay. Lepas drizzle, kita letakkan Biscoff punya crumble dulu. 2 scoop. Okay. So, selain topping Biscoff ni akak ada juga topping lain ke? Kalau untuk budak-budak selalunya akak letak marshmallow. Budak-budak, kalau orang dewasa boleh tak kak? Kalau dia nak request boleh. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, dah siap. Dah siap. Thank you kak. So yang ni pun sama juga RM13. Ada dia punya chocolate drizzle. Lepas tu bukan kat atas je, kat tepi sekali. Lepas tu ada Biscoff lagi kat tepi dia. Tadi saya nampak akak letak. And then ada whipping cream dengan ice cream kan. So RM13. Wah, korang nampak tak? RM13 je untuk ais blended premium. Terima kasih kak. Sama.